feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Mungkin sama yang kalau tu nampak dengan boleh sahaja. Mungkin kalau yang mesti sahaja dengan boleh sahaja mungkin dengan mad runners. Tadi tu cuma bikin share oleh dia. Tadi dah test out ayam makan tu. Tadi dah buat sport. Mungkin sebab dia juga magari. I'm going to go to the next one.
Raindrop drip, drop top, top smoking, no cook in the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that. Looking up, open the park pot.